Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Izwan Azir Saleh dalam satu lagi edisi Soal Jawab. Malaysia antara 164 negara dunia yang menjalin hubungan diplomatik dengan Republik Demokratik Rakyat Korea atau Korea Utara. Hala tuju strategik dasar luar Kuala Lumpur yang mendukung sikap berkecuali menjadikan Malaysia negara pertama di mana rakyatnya dibenarkan ke Korea Utara tanpa visa pada tahun 2009 antara bukti hubungan baik Kuala Lumpur dan Pyongyang. Namun semua ini berubah lebih sebulan lalu dengan jenayah pembunuhan Kim Jong Nam, abang tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong Un di lapangan terbang KLIA2 dengan menggunakan ejen saraf VX. Kejadian ini menyaksikan Malaysia mengambil tindakan pantas dan tegas mengikut lunas undang-undang negara yang mengundang rasa tidak puas hati Pyongyang terhadap cara kes berkenaan dikendalikan. Pelbagai rentetan peristiwa menyusul sejak itu yang menuntut kedua-dua negara ke meja rundingan termasuk memastikan keselamatan warga negara masing-masing. Apakah peluang rundingan ini mencapai penyelesaian? Untuk mengupas persoalan ini, kami bawakan dua panel ke meja soal jawab malam ini untuk membincangkan isu Korea Utara iaitu Profesor Dr. Muhammad Kamarul Nizam Abdullah. Beliau adalah dekan di Ghazali Shafi'i Graduate School of Government, Universiti Utara Malaysia UUM serta Saudara Azmi Hasan, strategis. Saya ucapkan Assalamualaikum dan Terima kasih kepada kedua-dua tetamu saya kerana uh, sudi meluangkan masa bersama soal jawab malam ini. Saya uh, muliakan Profesor dahulu jauh daripada UUM. Uh, mungkin sebagai pembuka pertemuan kita malam ini, kita nak memahami kunci ataupun intipati kepada Korea Utara ini sendiri ialah melalui pemahaman kita mengenai propaganda yang dilakukan oleh rejim itu kepada rakyatnya. Mungkin sebagai nak memulakan pertemuan, Prof nak ceritakan apa sebenarnya yang diterapkan oleh Pyongyang kepada rakyatnya yang menjadikan negara ini adalah satu-satunya negara yang paling tertutup di dunia. saya jawab isuannya soalan itu dari segi dua bahagian. Hmm. Bahagian pertama saya rasa kita harus faham siapakah Korea Utara itu sebut. Ya. So Korea Utara ini sebenarnya satu negara yang terisolasi. Mm -hmm. Yang tidak mempunyai banyak kawan, yang mempunyai fobia uh, mm -hmm. terhadap orang-orang luar, terhadap negara-negara luar mm -hmm. dan hanya mempunyai rakan strategik satu atau dua saja. Yang rakan strategik yang utama adalah China. Uh, China. Mm -hmm. Itu saja. So uh, ini ini isu dia dan selalu sering melakukan beberapa perkara yang di luar daripada norma mm -hmm. uh, antarabangsa, undang-undang antarabangsa. Ya, mencolik, melancarkan uh, serangan terhadap orang yang uh, tidak berdosa hmm. uh, dan juga uh, <coughs> rejim yang berkuasa itu uh, mengumumkan dasar-dasar uh, hmm. yang betul-betul bertentangan dengan undang-undang antarabangsa jadi so, ia dikenali sebagai sebuah negara yang paraya hmm. ya, paraya maksudnya yang paling teruk sekali lah. hmm. ha, negara yang paling teruk yang tidak mengikut undang-undang dia buat suka hati dia saja. Hmm. ini ini Korea Utara. Tapi persoalan yang timbul ialah mengapa Korea Utara ini uh, berkalkon semikian rupa. Mhm. Uh -huh. satu lagi kita kena faham tentang world view dia. Uh -huh. So Korea Utara ni, dia punya world view ni uh, menarik. Saya, saya saya petik satu uh, kajian yang dilakukan uh, oleh uh, sarjana daripada Amerika Syarikat pakar tentang hubungan Korea Amerika Syarikat ini mengatakan bahawa uh, Korea Utara ni rejim ini Uh, telah mengimpul uh, satu uh, apa yang dikatakan uh, kepercayaan hmm. ya? uh, kepada masyarakat, kepada rakyatnya. Pertama bahawa orang Korea ini adalah orang yang suci. Hmm. Ya? Orang Korea ini adalah suci yang bersih uh, dan akan sentiasa dikotori uh, di, di hmm. oleh anasir-anasir anasir luar. Okay. So mereka ini seperti fahaman-fahaman yang kaum Zainis inilah uh -huh. mereka dia ada dehan tuhan ya, ya. sebagai tuhan arya ni semua uh -huh. mencitulah uh -huh. lebih kurang. Tetapi mereka tidak sampailah kepada Zainis ni uh -huh. nak nak menghukum bangsa-bangsa uh, lain. Uh -huh. Tapi mereka melihat ni mereka ni paling tinggi sekali darjat mereka uh, di, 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 jika dibandingkan dengan bangsa-bangsa lain. Uh -huh. Oleh demikian mereka masukkan bahawa apabila dia adalah satu bangsa yang suci bangsa yang tidak uh, yang, yang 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 mempunyai taraf yang tinggi mereka harus di protect hmm. dilindungi so siapakah yang melindungi mereka itu mestilah pemimpin hmm. suatu pemimpin yang kuat yang boleh melindungi mereka daripada anasir-anasir luar hmm. dan inilah yang yang di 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 diterapkan, di, diterapkan dalam dalam masyarakat bahawa pemimpin itu mestilah kuat Mestilah melindungi mereka, pimpin yang akan melindungi bangsa mereka yang, yang suci. So bagaimana pemimpin harus melindungi mereka dengan dua perkara. Pertama, mempunyai ekonomi yang mantap. Yang kedua, mempunyai kuasa ketenteraan yang kuat. Ya. Tetapi mereka tidak boleh uh, mempersu, dari segi mereka tidak boleh membuat... Uh, Membangunkan ekonomi jika dibandingkan Korea Selatan mereka terkebelakang dari situ. So rejim tidak boleh mengatakan mereka itu negara maju sedangkan Korea Korea Selatan. Selatan lebih maju. So yang terakhir dilakukan oleh rejim adalah menggunakan kekuatan ketenteraan. Uh -huh. ha, ini yang dilakukan oleh rejim dari, dari aspek konsep sebuah bangsa yang suci mempuny harus mempunyai uh, pemimpin yang kuat. Uh -huh dan fokusnya adalah kuasa ketenteraan. Hmm. So oleh demikian kalau kita lihat bahawa Korea Utara ini fokus dia sentiasa uh, untuk memperkuatkan sistem pertahanan mereka. Hmm. So dorin difobia terhadap sebarang ancaman daripada luar. Hmm. Kerana bagi rejim kalau dia tidak berkuasa dia akan dijatuhkan dengan senang. Sama ada daripada zaman uh, Kim Jong Il bapa kepada Kim Jong Kim Jong Un sekarang ini hmm itulah fokus mereka ya kekuatan uh, mereka terletak kepada kuota ketenteraan hmm. so kalau kita lihat dari segi tentera mereka mempunyai lebih kurang 1.8 juta wow. tentera hmm. okay. untuk melindungi mereka Keketakutan hmm. ini adalah akibat daripada perpisahan ya di antara Korea Utara dan Korea Selatan di peringkat awal dulu Korea Utara ini dia merupakan blok timur uh -huh. yang dibantu oleh China dan juga Soviet Union, uh, Soviet Union. Nah, ini menunjukkan mengapa Soviet Union itu merupakan uh, China itu merupakan rakan strategik mereka mereka terlalu bergantung kepada China hmm. dari segi sokongan rejim itu sendiri. Hmm. Hmm. Uh, saya nak tahu juga kalau uh, Saudara Azmi boleh menambah um, apa yang Prof katakan tadi bahawa sekutu kuat Korea Utara itu adalah China. Apakah sebenarnya ada permainan yang yang membiarkan kewujudan Korea Utara ini bagi kepentingan rakan-rakan sekutunya yang rapat? erti kata dalam dalam suatu um, penelitian hubungan antarabangsa ini Korea Utara ini walaupun samsingnya bagaimana walaupun berlawanan arus dengan dunia yang tahap begitu kritikal sekali tetapi ada keperluan Korea Utara ini sentiasa wujud untuk ...untuk kemudahan negara lain? Mungkin sekutunya? Uh, ya, yeah, kalau kita lihat uh, apa yang berlaku sekarang... Hmm. ...kalau nak kaitkan apa yang berlaku berkait dengan Malaysia ini... Hmm. ...Malaysia bukan saja menerima tekanan daripada Korea Utara. Uh, Korea Utara menuduh Malaysia berskongkol dengan kuasa besar lain... Hmm. Uh, dikatakan Malaysia dikatakan sengaja dikatakan melakukan proses berdasar siasat untuk mendapatkan uh, maklumat yang dikatakan tidak benar mm. itu yang kita nampak tekanan daripada Korea Utara mm. uh, tapi kita juga kena lihat Malaysia juga menerima tekanan daripada seteru Korea Utara mm. Seperti kata Izzuan tadi ada seteru Korea Utara sama ada Korea Selatan sama ada Jepun ataupun Amerika Syarikat sekali uh, kerana percaturan geopolitik semenanjung Korea itu dikatakan antara walaupun antara Korea Utara dan Korea Selatan mm. tapi ia membabitkan kuasa kuasa-kuasa besar lain. Hmm. China umpamanya, Amerika Syarikat umpamanya. Hmm. Sebab kalau kita lihat di PBB, Izwan, hmm. Prof, sering Amerika Syarikat, Amerika Syarikat menuduh China tidak mahu membuat sesuatu terhadap Korea Utara hmm. walaupun mereka ada pengaruh hmm. uh, tapi saya melihat pengaruh China terhadap Korea Utara adalah begitu sedikit sekali hmm. uh, jadi sebab itu dia katakan betul kata prof tadi dah bahawa memang dia katakan Korea Utara di dikatakan sebagai hermit kingdom hmm. ...mana begitu tertutup sekali hmm. Amerika Syarikat akan menyerang mereka bila-bila masa saja hmm. dan ramai yang akan bertanya kenapa kita menjalinkan hubungan diplomatik dengan dengan Korea Utara hmm. kalau Korea Utara itu begitu teruk sekali hmm. uh, tapi itu adalah sekarang tapi kalau 50 tahun lepas, 5 dekad lepas, uh -huh. awal 70-an kita mengadakan hubungan, Korea Utara adalah sebahagian daripada dikatakan pertubuhan uh, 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 non-aligned movement. Uh -huh. Sebab tu Malaysia menjalinkan hubungan dengan Korea Utara. Uh -huh. Pada ketika itu, tak ada masalah. Uh -huh. Yang masalahnya adalah ketika bapa John Un dengan John Un itu sendiri, uh -huh. yang itu menimbulkan masalah. Uh -huh. Itu dikatakan, ini bukan dikatakan masalah Malaysia dengan Korea Utara saja. Ianya melibatkan percaturan geopolitik dan kita tak mahu terperangkap dan lebih-lebih lagi kita tak mahu dipergunakan hmm. dalam perkara ini. Untuk membawa penonton lebih faham, sebenarnya uh, Saudara Azmi, apa yang Korea Utara ajarkan atau sentiasa berikan kepada rakyatnya uh, mengenai dunia ini? Uh, itu dia katakan bahawa mereka akan diserang bila-bila masa saja hmm. oleh Korea Selatan, oleh Jepun ataupun oleh amikarikat sendiri, hmm. itu yang diterap tiap-tiap hari hmm. dan seperti kata prof tadi bahawa mereka memerlukan seorang yang boleh melindungi mereka hmm. sebab tu dalam mereka melihat pemimpin tertinggi dia tak panggil presiden perdana menteri pun hmm. dipanggil pemimpin dear leader hmm. bapa jong un tu dikatakan bahawa hanya seorang itu yang dapat melindungi mereka hmm. dan mereka begitu taksub dengan kepimpinan. Itu caranya. Caranya untuk dikatakan mengekalkan kuasa. Dan bila Prof cakap ada 1.8 juta tentera, itu tentera aktif. Belum masuk tentera simpanan lagi. Dan Korea Utara dikatakan bahawa mereka membelanjakan hampir 25% daripada KDNK mereka untuk ketenteraan. Kalau dibandingkan, kita cuma paling tinggi 1% saja. Amerika Syarikat 2% paling tinggi. Kalau yang paling tinggi, nak nak katakan perbandingan Singapura 6%, mm -hmm. 5 6%. Saya, saya kena masuk kat Singapura mm -hmm. juga isuan. Mm -hmm. maaf. Itu ha, tak, itu fakta yang terbuka. Itu fakta terbuka. Mm -hmm. Jadi sebab tu dia katakan bahawa begitu taksubnya rakyat Korea Utara dengan pemimpin mereka di mana mereka akan diancam. Mereka diancam sentiasa tapi sebenarnya itu tidak berlaku. Jadi itu yang dikatakan propaganda tiap-tiap hari yang rakyat Korea Utara terima. Kita profesor sedang memiliki satu hubungan diplomasi dengan sebuah negara yang pernah dilabelkan oleh bekas Presiden Amerika Syarikat George W Bush pada tahun 2002 bahawa negara Korea Utara ini adalah satu daripada tiga paksi kejahatan atau the axis of evil. Jadi um, saya nak mungkin uh, prof balik ke tahun 2002 itu melihat apa yang dikatakan oleh uh, George Bush dalam st of the union itu uh, mengapa agaknya uh, Amerika telah melabelkan uh, Pyongyang sebagai state of evil tetapi negara itu masih masih lagi baru-baru ini melancarkan empat peluru balistik seolah-olah tidak ada kenyataan apa sekalipun yang boleh menggugat kedudukan Korea Utara okey pertama saya rasa kita harus faham bahawa China ada di belakang hmm. ke kepada segala-galanya dan Amerika Syarikat tidak boleh bertindak apa-apa dan Amerika, Amerika Syarikat Uh, jika ia ingin melakukan apa-apa tindakan ketenteraan terhadap Korea Utara juga harus melihat tentang China itu sendiri. Hmm. Uh, kerana China ni dilihat sebagai yang negara yang melindungi uh, Korea Utara seperti yang uh, saudara Azmi katakan tadi hmm. dan uh, saya rasa Amerika Syarikat juga harus tahu hmm. bahawa jika peperangan berlaku maka bukan saja akan melibatkan Amerika Syarikat tetapi melibatkan sekutu-sekutunya sekutu seperti Korea Selatan, Jepun dan, dan dan Taiwan dan hmm. akan menyebabkan satu uh, uh, konflik yang besar uh, apabila jika ia uh, perang itu berlaku dan China pun pandai sebagai rakan dagangan terbesar Korea Utara hmm. sebenarnya Korea Utara ini adalah buffer zone hmm. terhadap sebarang uh, konflik ataupun peperangan yang akan berlaku di antara timur dan barat. Maksud di antara sekutu China dan mm. juga sekutu Amerika Syarikat. Amerika Syarikat. Mm. So dia dia tidak akan berlaku di China. Mm. Okey, serangan peperangan itu akan berlaku di Korea Utara. Korea Utara. So Korea Utara ni digunakan sebagai buffer zone, mm. kawasan yang yang sesuai untuk peperangan tersebut. Itu sebabnya walaupun China kadang-kadang dia fed up juga dengan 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 Korea Utara ni. Dia kata dia macam anaklah kita marah dia buat juga kan. Mm. So Korea Utara ni uh, macam tu tetapi di sebaliknya Korea Utara masih lagi penting untuk uh, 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 untuk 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 China itu sendiri yes. uh, dari segi sebagai uh, buffer zone. Uh, yang yang kedua, mengapa Amerika Syarikat melabel uh, Korea Utara uh, sebenarnya banyak sejarah telah menunjukkan bahawa Korea utama, Korea Utara Uh, yang dilabelkan bersama-sama dengan Iran pada uh -huh. ketika itu sebagai the rogue state itu sini uh -huh. kerana uh, mereka ini apa Korea Utara ini dilihat sebagai salah sebuah negara yang menyokong dan menyuntik dana untuk serangan-serangan terorisme. Okay. Ya, itu that's selepas uh, peristiwa uh, September 11 itu hmm. salah satu daripada ini, uh, ya, Korea Utara dilabelkan sebagai negara state supported terrorism hmm. ya yang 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 menyokong uh, uh, teroris itu sendiri dan banyak contoh-contoh hmm. legasi yang melibatkan uh, Korea Utara dengan serangan-serangan uh, uh, terorisme itu hmm. ya pada tahun 1987 ejen-ejen uh, Korea Utara telah meletupkan telah meletupkan satu muzium tujuannya untuk membunuh Presiden Korea Selatan tapi menyebabkan kematian lebih kurang 21 orang mati termasuk dah Menteri Luar Korea Selatan pada ketika itu yang dilakukan oleh ejen Korea Utara dan selepas itu juga kapal terbang pesawat Korea Selatan meletup akibat daripada tindakan yang dilakukan oleh uh, ejen Korea Utara. Dan yang terbaru, satu lagi dilihat sebagai satu tindakan uh, teroris oleh uh, Korea Utara apabila mereka menggunakan uh, ejen kimia uh, uh, untuk membunuh uh, adik kepada uh, rejim sekarang ini. So, jika jika ini dibuktikan betul, dia telah melanggar undang-undang antarabangsa dari segi uh, chemical weapon itu sendiri. Dan kita tahu bahawa Uh, Korea Utara ini sedang membangun bom hidrogen bom yang lebih tinggi daripada uh, nuk nuklear bom. Hmm. Ya, dari segi kekuatan dan sebagainya. So mereka menggunakan aspek-aspek ini, asal aspek, kaedah-kaedah keganasan ya, uh, yang dibantu, yang disokong oleh rejim di seluruh dunia. Ya, dan itu sebabnya Presiden Bush mengatakan bahawa Korea Utara ini adalah pariah state, rogue state, ...yang menyokong kepada aksi-aksi keganasan antarabangsa. Uh, ringkas saja sebelum kita berehat. Satu minit untuk Saudara Azmi. Kita tahu uh, kejahatan ataupun uh, um, taktik uh, uh, hitam... ...yang dilakukan oleh rejim PNU yang, yang ini mengenai ketenteraan dan sebagainya. Rakyat di sana sedang mungkin menderita. Tidak ada sarana untuk mereka suarakan dan sebagainya. Pada pandangan Saudara Azmi, ringkas saja. Ap apakah ada suatu jalan untuk dalam kita nak berdepan dengan kuasa ketenteraan rejim tetapi kita nak lihat juga dari segi apakah yang boleh kita lakukan di peringkat rakyat Korea Utara sendiri apakah ada jalan untuk kita membantu mereka apabila Korea Utara membebaskan dua rakyat Malaysia yang bekerja dengan World Food Program itu itu adalah dikatakan isyarat hmm. yang boleh kita berkomunikasi dengan Pyongyang hmm. kerana 85% rakyat Korea Utara menghadapi kekurangan makanan tiap-tiap hari hmm. dan 50% rakyat mereka berada di bawah paras kemiskinan jadi itu dia katakan, sebab itu dia katakan saluran komunikasi antara kita dengan Korea Utara masih terbuka, kita tak putuskan Baik. macam Angkara dengan Amsterdam dah putus lah, kita tak nak ikut macam itu hmm. Iswan, hmm. kita dia katakan berdepan secara berkomunikasi, komunikasi pintar hmm. komunikasi di sebalik tabir seperti kata Perdana Menteri, hmm. itu jalannya cara kita berdepan dengan Korea Utara itu. Baik, kita akan melihat bagaimana agaknya hubungan Korea Utara ini dengan Malaysia dalam satu kupasan yang lebih menyeluruh. Kita mengambil dalam lingkungan hubungan dua hala Kuala Lumpur Pyongyang ini. Kita nak berehat seketika. Soal jawab akan kembali selepas ini. Bertemu kembali dalam Soal Jawab. Malam ini kita membicarakan ketegangan hubungan Malaysia-Korea Utara, susulan pembunuhan Kim Jong-nam di lapangan terbang KLIA-2 pada 13 Februari baru-baru ini. Baik, tadi kita dah melihat bagaimana asas untuk memberi pemahaman kepada penonton tentang siapa Korea Utara sebenarnya dan kita nak... Uh, sorot lebih rapat lagi dengan kedudukan kita hubungan dua hala Kuala Lumpur dan Pyongyang uh, mungkin saya boleh mulakan dengan uh, Prof dulu kita telah mempunyai hubungan diplomasi dengan rejim ini sejak 1973 dan kita memiliki kedutaannya di sana uh, Pyongyang juga memiliki kedutaan di Kuala Lumpur rakyat Malaysia diberi penghormatan untuk pergi ke Korea Utara walaupun mungkin sekadar di atas kertas tanpa visa kerana banyak sekali sekatan yang yang um, uh, mungkin berlaku saya hampir pasti sangat minimal rakyat Malaysia yang pernah ke Korea Utara walaupun keistimewaan itu berlaku. Uh, sebenarnya mengapa perlu kita memiliki hubungan dengan Korea Utara ini Prof apabila jumlah ekspor kita atau import juga sangat sangat minimal sekali hanya hanya dalam dua digit juta sahaja. Okey. Ini kita menjalankan hubungan diplomatik pada tahun 1993. Hmm. Tetapi uh, kita hanya uh, mempunyai duta hmm. tetap Uh, di, di Pyongyang hanya 30 tahun kemudian hmm. berdasarkan kepada informasi yang kita dapat. Uh, kerana dasar kita pada 1973 adalah kita mengamalkan dasar non aliman, hmm. dasar berkecuali. Oleh negara semenjak daripada dulu sekali bahawa dasar kita untuk berbaik-baik dengan kedua-dua blok, blok timur yang dikatakan sebagai blok komunis dan blok barat yang uh, yang mengamalkan uh, aspek uh, demokrasi hmm. itu pada ketika itu perang dingin. Hmm. Perang dingin maksudnya perseteruan perseturuan di antara uh, blok barat dan timur begitu begitu besar sekali hmm. dan sebagai sebuah negara kecil kita tak mau berpihak di mana-mana. Hmm. Dan oleh sebab itu kita membuat hubungan diplomasi dengan Korea Utara dan juga dengan dengan China. Hmm. Tetapi untuk tempoh 30 tahun tu ya duta besar kita ke Korea Utara diakreditasikan... akreditasi mm. kan melalui dosa besar kita ke Beijing. Mm. So kita tidak mempunyai uh, bangunan mm. ataupun uh, pejabat tetap di di, uh, di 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 di, di Pyongyang, So itu mengambil masa 30 tahun. Mm. Dan sewaktu uh, tahun 80-an tak ada silap saya uh, baru kita mengadakan hubungan uh, diplomatik dengan mempunyai duta yang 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 yang, yang tetap ke mm. ke Pyongyang Dan kita kena faham dasar kita pada ketika itu. Bahawa oh, dasar kita pada ketika itu itu perbarkan hubungan diplomasi kita. Hmm. Kalau kita ingat dulu kita ada konsep selatan-selatan, ...hubungan diplomasi selatan-selatan dan uh, walaupun kita menyambung kembali menyambung juga uh, aspek uh, non-alignment movement itu tetapi uh, dasar pentadbiran pada ketika itu adalah untuk berbaik dengan semua negara hmm. terutamanya negara yang membangun. So Korea Utara adalah sebahagian daripada radar hubungan diplomasi kita dan kita mau menjalinkan hubungan uh, dengan Korea itu, Utara dengan harapan bahawa apabila kita membuka hubungan channel kita kepada semua negara kita tidak hanya bergantung kepada barat eh dan kita mempunyai suara dan malaysia mempunyai strategi strategi dari segi apabila kita mempunyai forum antarabangsa terutamanya di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu dan kita selalu bergantung kepada undian-undian mereka ya untuk duduk di dalam uh, majlis keselamatan dan sebagainya Ini strategi kita pada ketika itu itu sebabnya pentadbiran pada ketika itu adalah untuk menjalankan hubungan diplomasi dan uh, lebih rapat saya ingat lagi pada ketika itu the, the highest level uh, lawatan yang uh, oleh uh, apa pentadbiran Malaysia pada ketika itu adalah uh, arwah Tun Ghaffar Baba melawat uh -huh. apa uh, yang pada ketika itu yang dihalat sebagai uh, satu uh, satu apa uh, yang terbaru hmm. yang dari segi hubungan di antara kita dengan Korea Utara. kerana sebelum ini kita hanya fokus kepada uh, kepada China. Hmm. Uh, tak bergantung kepada Barat sangat. Uh, hmm. Seperti apa Prof kata saya nak ajukan kepada Saudara Azmi. Tetapi persoalan saya adalah kita sedang berurusan dengan sebuah negara yang yang bukan sahaja bahasa kasarnya something boleh melakukan apa sahaja, menindas rakyatnya rakyat yang cuba mengintai Korea Selatan walaupun dengan hanya mendengar lagu K-pop akan dihukum tiga generasi. Ya, seseorang itu boleh dibunuh secara terang-terangan, anak-anaknya akan dipenjarakan sehingga generasi yang berikutnya. Uh, apakah hanya kerana kita tidak mahu terlalu bergantung kepada barat sehingga memerlukan kita berurusan atau mempunyai hubungan diplomatik dengan negara yang begitu teruk ni okey uh, memang memang benar kata Izwan tadi hmm. uh, prof kalau you tengok sebelah Izwan tu hmm. ada buku tebal pasal oh, Korea okay. utara Ini memang saya baca uh, dia memang minat pasal Korea <laughs> utara Izwan ni uh, tapi saya ungkit sambil analogi pasal Myanmar lah hmm. dalam ASEAN hmm. uh, Sebelum ini sebelum dikatakan penubuhan kerajaan Aung San Suu Kyi Myanmar ditekan oleh Eropah, negara Eropah EU dengan Amerika Syarikat sehebat-hebatnya hmm. kerana pada ketika itu diperintah oleh junta tentera. Hmm. Tapi Malaysia dan Thailand dikatakan tidak menekan, berbaik-baik dengan Myanmar. Hmm. Dan kita lihat apa yang Myanmar ada sekarang kerajaan yang ditubuhkan melalui proses pilihan raya demokrasi. Mm. Jadi itu harapannya. Mm. itu dia katakan walaupun Izwan mengatakan adakah kita perlu berbaik dengan macam Korea Utara itu mm. memang kita perlu berbaik. Ah mm. kerana yang dikatakan yang saya melihat masalahnya dikatakan kudisnya adalah seorang dua saja di Korea Utara itu. Mm. itu pemimpin-pemimpin tertinggi. Mm. Rakyat ni tak bersalah. Jadi sebab itu saya melihat bahawa itu aspirasi Malaysia. Mm. jadi ia tak berjaya kerana makin lama makin teruk hmm. uh, tapi itu tidak katakan kita mengambil sikap berkecuali tidak mahu memihak kepada mana-mana tempat uh, jadi apa yang telah berlaku dua minggu lepas Izzuan dikatakan katakan menjadi iktibar kepada kita betul tapi selagi, sekali lagi saya katakan bahawa walaupun dikatakan tekanan yang kita terima ketegangan yang kita terima ini hebat tapi kita tak putuskan hubungan diplomatik dengan Korea Utara. Bagaimana uh, Saudara Azmi, kita nak bertindak dengan laporan yang mengatakan sebenarnya dalam kita berbaik-baik dengan Korea Utara itu longgokkan ejen mereka berada di negara kita dan membuat intipan? Uh, itu cuma dikatakan kata the source, Izzuan. Hmm. Uh, belum pernah dibuktikan bahawa itu ejen kalau katakan saya ambil terima kata Izwan memang ada longgokkan ejen mereka di sini, hmm. musuh mereka bukan Malaysia. Hmm. Sebab itu apabila dikatakan Korea Utara melancarkan akan peluru berpandu balistik uh -huh. uh, seminggu lepas ramai rakyat Malaysia Terkatakan begitu takut terkejut uh. prof dia katakan adakah Korea Utara akan melakukan perkara kita yang sama uh. bagi saya tak ada kena mengena uh. isu tak ada kena mengena dengan kita dan bagi saya Korea Utara tahu Malaysia bukan musuhnya dia tahu hmm. jadi tak ada sebab tak ada manfaat dia nak serang kita kalau ada orang mengatakan Korea Utara akan menyerang kita saya akan menyanggah hmm. orang itu bukan kalau prof kata sendiri pun hmm. saya akan menyanggah saya, kerana itu itu percaya-percaya percaya itu saya pernah menulis juga saya kata Malaysia ini sekarang ini jadikan kami hitam uh -huh. kepada apa yang berlaku di antara timur dan barat so pertama kenapa Malaysia ini is a very friendly country hmm. ya kita mau berbaik-baik dengan sesiapa saja uh, tetapi kadang-kadang disalahgunakan bukan saja Korea Utara sebenarnya negara-negara barat pun yang gunakan Malaysia Amerika Syarikat ke European Union pun menggunakan Malaysia sebagai stepping stone nak nak cerita pasal ada ejen mereka pun ada my agent di sini dan mereka pun mengumpul data tapi bukan kadang, -kadang bukan untuk Malaysia tetapi dengan untuk negara-negara negara-negara lain itu sebabnya bagi bagi saya itu itu di luar konteks apa yang yang penting adalah kita harus menyelesaikan isu di antara kedua-dua negara ini dengan cara yang baik sebab kita bermula dengan baik ya kita jangan terlalu melatah dengan apa yang berlaku jangan cerita pasal peranglah hmm. kan kita yang cerita pasal perang sebab memang dasar kita daripada dulu memang tidak membe perang sama ada ber uh, berpihak dengan barat atau dengan timur hmm. kena perang itu tidak akan menyelesaikan apa-apa uh, dan kalau kita cerita pasal perang ni akan menaikkan lagi kemarahan hmm. Pyongyang. moyang okay, kita gana. ya masalahnya pemimpin Pyongyang ni dia lunatik sikit hmm. kalau lunatik ni kalau, kalau bahasa kita kata gila sikit ya yeah. dia, dia dia menerima apa kita kata tu sebagai face value. kalau kita kita cakap marah dia akan lebih marah kepada kita so no point. Dalam hubungan diplomasi tiada. Bagi saya apa yang dilakukan adalah as a backdoor diplomasi. Berbincang bagaimana untuk menyelesaikan masalah sekatan-sekatan yang di, di, dilakukan oleh Korea Utara terhadap rakyat kita dan juga bagaimana kita menjadi lebih proaktif hmm. kepada apa yang berlaku. Saya rasa perkara ini boleh selesai. Tetapi jangan ia diselang-selikan dengan sesuatu statement yang akan mengeruhkan hubungan. Hmm. Ha kan kita banyak tengok dekat Facebook, sosial media dan sebagainya sampai kita apa yang dilakukan oleh pihak-pihak tertentu di dia tertawakan hmm. oleh pihak Korea ya. Utara. So jangan kanalah kita Bila sebut pasal Tok Momo tu. Ya, okay. Tapi kita lebih berani. <laughs> okay. Baik, uh, uh, Saudara Azmi, apakah uh, apa yang prof katakan itu menyebabkan pada awalnya ketika uh, King Jong Nam baru dibunuh dan beberapa hari kes itu mendapat perhatian dunia, nada yang ditunjukkan oleh kerajaan Malaysia itu begitu tinggi sekali. Kita tidak akan berkompromi dan kita tidak akan uh, beri muka ada suara daripada akar umbi kata putuskan hubungan dengan Pyongyang. Sehinggalah apabila Pyongyang menjadikan sembilan pegawai kedutaan itu sebagai tahanan dan tidak dibenarkan pulang, maka segala-galanya berubah. Semuanya kendur kembali. Baik, mari kita berbincang. Kita tidak akan putuskan hubungan diplomasi. Saluran diplomatik terus dibuka. Kerana itukah anda rasakan bahawa dalam nak berdepan dengan lunatic leader dari Pyongyang ini, maka kita perlu bermain game yang begini? Ya betul, bukan maksudnya kita dikatakan telah mengendurkan cara kita berdepan Korea Utara Masih tetap sama saja, walaupun pada awalnya nampaknya garang Malaysia Tapi kita cuma dikatakan melakukan apa yang diperuntukkan dalam undang-undang kita Bukan kerana tekanan Korea Utara, bukan kerana tekanan dari Korea Selatan atau Jepun sama, sama sekali tidak Jadi memang benar bahawa apabila rakyat kita 9 orang ditahan itu Maknanya perkara, cara kita menghadapi itu perlu diubah kita perlu anjal dalam hal ini hmm. kerana berdepan dengan Korea Utara itu, dia katakan negara yang sukar diramal apa yang akan lakukan hmm. jadi kita perlu dia katakan Berunding sebenarnya. Berunding di sebalik tabir. Uh, walaupun ada yang mengatakan kita tidak memerlukan pihak ketiga uh -huh. kerana bahaya juga pihak ketiga ini. Uh -huh. Kerana pihak ketiga itu, kalau mereka membantu kita, mungkin ada dikatakan apa yang mereka mahukan. Ada agenda mereka tersendiri. Uh -huh. yang agenda mereka itu dikatakan tidak dikatakan selari dengan agenda kita. Jadi sebab itu dikatakan bukan kita mengendurkan uh -huh. tapi keutamanya adalah sembilan rakyat kita. Macam mana? kita akan lakukan untuk membebaskannya hmm. uh, tapi dalam kita membebaskan sembilan rakyat itu maruah dan kedaulatan negara kita tetap terpelihara itu yang paling penting hmm. uh, bukan maksudnya kita mengendurkan ataupun mengubah haluan 180 darjah tidak hmm. kita cuma dikatakan anjal dengan keadaan semasa prof apakah kita boleh mencapai satu situasi menang-menang dalam berunding dengan Korea Utara ini dengan maksud uh, sembilan rakyat kita itu dibawa keluar dengan selamat saya percaya kita kita boleh berharap, uh, boleh uh, Uh, berhadapan dengan situasi menang-menang ini, hmm. ya, seperti yang dikatakan oleh Saudara Azmi tadi, uh, dasar kita mesti fleksibel uh, ataupun anjal, hmm. tetapi firm. Uh, itu yang penting. kan firm dengan apa yang kita ada. Kira -kira kita melakukan apa yang kita lakukan ini dalam proses undang-undang. Kita ada hubungan diplomasi ini, saya rasa Korea Utara memerlukan kita. Hmm. Korea, Korea Utara Malaysia ini adalah jendela, salah satu daripada jendela Korea Utara. Hmm di dalam Depan sistem di antarabangsa. Kan, tanpa Malaysia, Korea Utara dari segi rakannya tidak ramai, biasa kata-kata, tidak ramai. So Malaysia ini digunakan sebagai salah satu daripada jendela mereka untuk berhubung dengan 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 dunia luar. Dan kita pun uh, pernah Malaysia pun kan pernah menjadi host kepada six party talk. Uh, dari segi nuclear disarmament uh, kan, uh, untuk untuk uh, dan menunjukkan bahawa Korea Utara itu memandang tinggi kepada taraf diplomasi diplomasi. Jangan hanya kerana isu ini kita terlalu terlalu melatah. Kerana saya saya, saya percaya kedua-dua pihak akan mencari satu solusi yang menang-menang. Hmm. Korea Utara tidak mahu dilihat uh, sebagai yang terlibat hmm. dalam insiden ini dan mereka mahu exit secara terhormat dan supaya dunia melupakan benda ini. Hmm tapi dalam keadaan sama Malaysia juga harus melakukan proses undang-undang. Mereka Malaysia juga harus memastikan bahawa rakyat mereka di Pyongyang itu uh, selamat. So, masing-masing ada dia punya kepentingan. Korea Utara ada kepentingan yang lebih besar. Bukan saja tentang isu yang terbabit tetapi kerana bagi saya bila ada berbincang tentang perkara ini, uh, isu pembunuhan ini adalah kalau dia ada konteks yang lebih besar. Perseteruan politik kan hari ini pun saya rasa Korea Utara, duta besar Korea Utara di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu telah mengalih pandangan. Hmm. Mengalih perhatian dunia dia tak menuduh Malaysia lagi. Dia menuduh pula Korea Selatan dengan dengan Amerika Syarikat mereka mereka bertanggungjawab terhadap isu pembunuhan ini. dan dia tak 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 mention pun tentang tentang Malaysia perkara ni. You akan lihat bahawa uh, ini adalah satu benda yang begitu fluid ya. Hmm. Uh, dari segi sistem antarabangsa bahawa anything can happen. Hmm. Ya, yeah? yang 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 musuh boleh jadi uh, boleh jadi kawan-kawan boleh jadi musuh gitu. Hmm. So dia kita tahu bahawa Korea Utara cuba mengingini sesuatu. Hmm. Tapi we are not interested. Eh, yeah. Malaysia nak interest itu itu bukan hal kita. Persetuan di antara Korea Utara dengan Barat dengan Jepun dan sebagainya dah, bukan hal kita. Hmm. Hal kita adalah kita mahu menjalin hubungan yang baik dengan Korea Utara. Dalam keadaan sama, kita mahu memastikan proses undang-undang itu berlaku dalam pemudahan ini kerana dunia memati. Hmm. Bukan saya Korea Utara, mereka syarikat European Union pun melihat. Dan yang ketiga, kita harus memastikan rakyat kita selamat. Hmm kerana uh, rakyat Malaysia di sana telah menjadi macam uh, uh, apa dia uh, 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 apa perkataan tawanan dia, umpan, tawanan, umpan yeah. uh, kepada kepada apa yang berlaku. So kita berada di tengah-tengah di antara kemelut di antara Korea Utara dengan negara-negara di Asia, Asia Timur yang berpaksikan kepada Amerika Syarikat. Baik. Yeah. Uh, kita nak berhenti berehat sekali lagi jangan ke mana-mana isu mengenai hubungan Korea Utara dan Malaysia akan kami teruskan selepas ini. Lagi bersama soal jawab eh, membincangkan tentang hubungan uh, Kuala Lumpur dan juga Pyongyang. Uh, Saudara Azmi, saya nak uh, tahu bahawa um, mengenai kes pembunuhan Kim Jong Nam ini, kalau ia dilakukan dengan modus operandi biasa um, dalam dalam dunia jenayah, mungkin ia tidak menjadi suatu berita hangat. Um, tetapi yang menyebabkan kematian King Jong Nam ni adalah ejen saraf VX yang bahaya yang tidak yang keberadaannya di Malaysia itu sebenarnya tak ada dibawa masuk dengan cara bagaimana pihak polis masih menyiasat jadi saya rasa ini menyebabkan Pembunuhan ini tidak boleh kita pandang sebelah mata apatah lagi yang melibatkan suatu senjata kimia yang cukup berbahaya. Uh, bagaimana agaknya saudara mahu uh, mungkin siasatan ini dilakukan dengan lebih mendalam walaupun uh, kita berdepan dengan Korea Utara tetapi aspek daripada mendapatkan kebenaran uh, dari uh, kes pembunuhan ini tidak diketepikan walaupun ada hubungan diplomatik dua negara yang terpaksa kita jaga. Uh, ya sebab itu daripada hari pertama lagi Izzuan PDRM telah melakukan siasatan untuk dikatakan mencari punca kematian hmm. walaupun Korea Utara berkeras mengatakan ianya adalah serangan jantung hmm. uh, tapi PDRM mengatakan bahawa ianya disebabkan oleh racun VX hmm. uh, dan penting kerana Dikatakan racun VX ini kita kena pastikan bahawa ianya tidak diproses di sini uh -huh. ataupun masih ada simpanan. Uh -huh. Kita perlu ungkit bahawa 2001 kenapa Irak diserang oleh Amerika adalah kerana racun VX itu. Uh -huh. Kerana dikatakan Saddam Hussein mempunyai uh, racun itu uh -huh. walaupun dibuktikan tidak benar. Kerana racun itu dikatakan sebagai senjata pemusnah besar-besaran uh -huh. yang dikatakan ditegah dalam konvensyen uh, peperangan biologi, biologi dan kimia Itu sendiri. Jadi itu dikatakan penting. Uh, sebabnya adalah bila faktor racun VX itu terkeluar hmm. dalam permainan Ianya boleh digunakan oleh banyak pihak. Ah uh, ienya akan digunakan oleh banyak pihak dikatakan untuk menunding jari kepada Korea Utara, bahawa Korea Utara dikatakan memproses racun VX ini dan boleh dilakukan sesuatu hmm. terhadap Korea Utara. Jadi kita tak mahu terperangkap seperti kata Prof tadi. Hmm. Uh, Lebih-lebih teruk lagi kita diperguna. Uh, sebab itu penting kita isu ini Proses penyiasatan itu dilakukan, dikatakan, tanpa ada campur tangan asing. Mereka boleh bantu dengan teknologi yang ada, maklumat risikan yang ada, tapi keputusan akhirnya kita yang buat, Polis Diraja Malaysia yang buat. Uh, tapi telah dibuktikan bahawa racun VX telah memainkan peranan dan paling penting juga mayat itu adalah mayat Jong Nam. Telah dibuktikan itu dia katakan dua perkara yang penting yang perlu yang telah disuarakan oleh polis diraja Malaysia. Baik. Uh, Profesor, um, rombongan ataupun kontingen Malaysia akan dihantar ke Pyongyang untuk berbincang terus dengan regime itu akan diketuai oleh Datuk Ramlan Ibrahim, Ketua Setiausaha Kementerian Luar Negeri yang memberi satu indikasi bahawa Malaysia benar-benar mahu perkara ini diselesaikan secara baik, tidak ada hubungan yang akan dipertaruhkan. Uh, kalau sudah kita ada hubungan lebih 30 tahun dengan Korea Utara maka perhubungan itu juga yang kita mahu kekalkan mungkin bacaan prof saya rasa itu itu langkah proaktif malaysia dalam menyelesaikan kemelut yang ada. Bagi saya dunia sekarang ini memhantikan kita. Kita banyak yang perlu kita jawab. Kita akan menjawab kepada pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Jadi soalan tentang apa VX, VX agen-agen kan, saraf ni. Sebab kita adalah negara penandatangani, penandatangani hmm. kepada NPT Non Proliferation Treaty hmm. untuk Uh, uh, nuclear weapons, ya, biological, chemical dan sebagainya. Sebarang penggunaan, tris penggunaan dalam negara... ...harus dilaporkan hmm. ke kepada Pertubuhan Bahasa Nah, Mereka menunggu hmm. uh, laporan kita. Dan jika dah dikonfirmasi, uh, dah dipahamkan, telah uh, confirm... Hmm. ...bahawa ejen hmm. VX uh, digunakan. Hmm. Ini sudah tentu melanggar. Melanggar protokol uh, uh, NPT itu sendiri hmm. kerana... North Korea telah menggunakan uh, ejen racun yang diharamkan di peringkat uh, antarabangsa hmm. dan itu sebabnya uh, North Korea ini uh, dikenakan sekatan pada tahun 2012 hmm. uh, kerana melancarkan ujian-ujian uh, uh, ICBM, uh, nuklear dan, dan sebagainya. Sedangkan rakyat mereka pada 2012 itu kebulu hmm. uh, mengalami kebuluran. Uh, dan Amerika Syarikat terpaksa membuat intervensi dari segi uh, mereka menawarkan uh, bantuan pada, pada tahun 2012 uh, food for uh, food for nuclear uh, hmm. test uh, maksudnya nuklear uh, nuk uh, Korea Utara tidak menjalankan ujian nuklear uh, dengan uh, dan baru Amerika Syarikat boleh membantu dari segi uh, menawarkan bantuan-bantuan uh, uh, apa bantuan-bantuan uh, makanan so Berbalik kepada apa yang dilakukan oleh Malaysia ini bagi saya adalah step yang telah kita gunakan sebab bagi saya ini adalah penting pertama untuk mendapatkan confidence dan kita tidak tahu apa yang akan dibincangkan apa yang give and take di antara Korea Utara dan juga Malaysia di dalam menyelesaikan kemulut yang ada. It is very difficult bagi saya negosiasi ini adalah agak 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 sukar. Uh, kerana uh, Korea Utara ini telah dilabelkan hmm. sebagai mereka yang bertanggungjawab dan sebagainya. So deorang ni regime ni dia dia juga untuk menjaga air muka dekat ni. Hmm. So bagaimana mereka dilihat boleh dilihat sebagai okey sebagai satu rakan dan sebagai saya katakan jendela kepada diplomasi dunia kita faham masalah Malaysia dan sebagainya tetapi the same time pada keadaan yang sama bagaimana Korea Utara harus menjaga air muka mereka dan mereka tidak diterbabitkan dengan aspek-aspek tentang masalah biological chemical weapons ini so itu saya rasa perbincangan yang agak-agak berat tetapi boleh diselesaikan tidak ada saya rasa boleh diselesaikan dari aspek bahawa kita boleh menggunakan segi-segi diplomasi yang ada oleh para diplomat kita. Bagaimana agaknya um, Saudara Azmi melihat sentimen rakyat sekarang walaupun kita lihat ada yang cuba mensensasikan dengan menggunakan istilah perang, tak. apakah kita boleh menang jika kita diserang dan sebagainya. Tetapi saya secara umum melihat kali ini dalam aspek kes pembunuhan King Jong Nam ini kerajaan dan rakyat itu bergerak dalam satu nada iaitu kita perlu berdepan dengan apa juga tindakan yang boleh dihadapi dan sebagainya mungkin uh, saudara Azmi mempunyai penilaian sendiri tentang bagaimana agaknya sentimen rakyat berdepan dengan uh, tindak tanduk hubungan dua hala Korea Malaysia ini. Uh, ya yeah, memang benar kalau kita lihat 2013 uh, hmm. semasa insiden Lahad Datu terdapat dikatakan perasaan rakyat berbelah bagi hmm. antara menyokong dan juga mempersendakan serangan tersebut hmm. tapi dalam hal Korea Utara ini nampak gayanya walaupun ada dalam media sosial dikatakan mempermainkan meremehkan isu saya, saya faham kenapa ia meremehkan hmm. untuk menghilangkan kerisauan sebenarnya hmm. Lepas itu kita cara berhibur sebenarnya hmm. tapi dalam hal ini dikatakan rakyat bersatu di belakang kerajaan hmm. uh, penting dalam hal ini kita melihat tidak boleh melihat isu pembunuhan ini dengan Korea Utara saja. Tidak boleh. Kita kena belajar apa yang berlaku di Korea Selatan. Kita kena belajar apa isyaratnya bila Korea Utara melancarkan 40 pandu. Apa isyaratnya bila Korea Selatan tak ada presiden sekarang. Apa isyaratnya yang cuba disampaikan bila duta Korea Utara di PBB menyatakan sebab ini adalah sebab Amerika dan Korea Selatan rakyat kena faham kena baca isu itu hmm. ha, sebab itu dia katakan seperti kata prof tadi bahawa perunding kita yang ke sana pergi ke sana nanti hmm. mempunyai tugas tapi saya melihat tugas itu dia katakan agak lebih senang sikit hmm. bila kita ambil berlaku di sekeliling di sekitar kita hmm. Jadi kita tak boleh tutup pemikiran kita Melihat Korea Utara saja Sebagai negara pariah tidak boleh hmm. mengatakan itu Kita kena kaitkan berapa-berapa Jiran-jiran Korea Utara dengan Dan juga jiran-jiran Malaysia hmm. Itu penting supaya kita memahami isu ini Dan menyokong secara padu Setiap dasar yang dibuat oleh kerajaan Dan saya ingin menyanggah Izwan mengatakan tadi Kita nampaknya dah berlembut Sebenarnya kita, kita tak berlembut hmm. Kita berstrategi pintar hmm. Hmm. Tidak, tidak berlembut walaupun Izwan kata saya lembut, percaya mungkin itu cara kita mungkin, ya betul. berlembut dalam tegas ya betul yeah? saya setuju sebab itu. ini isu kedaulatan hmm. isu kedaulatan ni kita kena firm hmm. uh, firm tapi fleksibel apa lah yeah. yang katakan tadi oleh anjal, uh, anjal, eh? anjal. Hmm. kena uh, bagi saya saya sering mengatakan bahawa isu isu tentang keselamatan kedaulatan negara tidak harus dipolitikkan hmm wahai kalau kita mempunyai perbezaan politik ke ideologi politik isu ini kita jangan gunakan sebagai satu alat politik hmm. kerana ini isu negara yang membabitkan masyarakat semua population kita mm so uh, walaupun kadang-kadang ia dipermainkan dan sebagainya mungkin dia dijadikan sebagai satu alat untuk jenaka, apa, jenaka dan yeah. sebagainya tetapi bagi saya benda-benda ni jangan dijadikan dalam jen jenaka juga sebab yeah. ia membaikkan negara luar yeah. negara luar mungkin yang bomo tu mengatakan itu adalah jenaka yeah. tapi negara luar melihat itu sebagai satu yang serius yeah. budaya adalah berbeza the way kita lihat tentang keselamatan itu adalah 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 berbeza dan apabila ia membagikan keselamatan yang ia harus diselesaikan dengan berhemah. Dan kita harus berada di bawah pentadbiran yang ada. Walaupun kita mempunyai perbezaan pendapat, perbezaan ideologi, perbezaan politik. Apabila membabitkan isu kedaulatan, keselamatan, then we have to be firm dan masyarakat, rakyat harus bersatu dengan pemerintah untuk membawa agar negara kita tidak diancam oleh karenah-karenah yang boleh memberi kesan kepada pem kedaulatan negara kita. Apakah ada saudara-saudara kita masih tersekat di Korea Utara? Maksudnya, Maksudnya kita perlu lebih bersatu untuk memikirkan nasib sembilan kita, orang. Kita harus lihat uh, bukan saja kerana isu uh, saudara-saudara kita yang sembilan orang di di, di Korea Utara tetapi lebih kepada itu. Isunya adalah yang yang yang, yang besar. Hmm. Bagi saya apa yang apa yang membabitkan tentang ancaman. Uh, iman ancaman daripada terorisme ke keganasan ke IS dan sebagainya ataupun negara-negara yang memancam kedaulatan kita. Negara, -negara harus bersatu. Kalau rakyat berbelah bagi hmm saya rasa dan membuat, membuat jenaka. Membuat jenaka, kita akan menjadi lemah. Dan kita melihat benda ini sebagai satu yang simple. Kan? Hmm. Bila melihat satu yang simple, dan kita tidak serius kepada kedaulatan kita, keselamatan kita. Dan akibatnya dengan senang saja, orang boleh menceroboh. Negara luar boleh menceroboh negara kita. Baik. Uh, kita dah berada di hujung pertemuan kita. Mungkin uh, sebagai penutup, saya mahu kedua-dua tetamu saya untuk um, Uh, memberikan pandangan apa yang perlu kita lakukan hubungan bersama Korea Utara ini memperbaikinya uh, mungkin lebih berhati-hati atau mungkin lebih bersikap ada syak wasangka sedikit dan sebagainya uh, kepada kedua-dua uh, panelis saya saya mulakan dengan saudara Azmi. Dah. Ya, kita ambil iktibarlah hmm. apa yang berlaku antara pertembungan hmm. nak kata pertembungan bukan kemelut hmm. Korea Utara dengan uh, Malaysia ini adalah bila tahun lepas Izwan hmm. bila akta Majlis Keselamatan Negara dibentangkan di Parlimen ramai yang dikatakan menyerang MKN hmm. cuba merobekkan MKN hmm. tapi bila isu ini timbul pertama kali bila rakyat kita ditahan pertama-tama Perdana Menteri mendapat nasihat adalah daripada MKN hmm. kerana dalam MKN itu dikatakan semua ada, bukan tentera uh, bahagian diplomasi, ada. ekonomi, hmm. semua ada hmm. uh, sebab itu penting dalam seperti kata, kata Prof tadi, hmm. dalam hal isu keselamatan, jangan kita, bukan saja meremeh-remehkan, jangan kita politikkan isu itu, hmm. jadi dikatakan kemelut ini dikatakan sebagai pengajaran terbaik bagi kita bila isu keselamatan jangan kita berfikir dalam bentuk ideologi politik kalau kita berfikir berpolitik memang rusak segala-galanya baik profesor so, uh, saya saya echo apa yang dikatakan oleh Sar Azmi bahawa hmm. dalam hubungan kita dengan uh, Korea Utara ini uh, kita harus mempelajari apa yang telah berlaku kerana tidak semua kawan itu adalah kawan tidak semua musuh itu adalah musuh Uh, itu realiti dalam hubungan antara bangsa. So kita harus uh, berhati-hati. Uh, yang, yang kedua bagi saya adalah uh, pengalaman ini mengajar kita banyak. Uh, seperti juga uh, peristiwa MH370 dulu kan uh, bahawa berhadapan dengan sebuah negara yang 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 yang, yang katakan hermit ni hmm. yang mempunyai dasar yang flip flop yang regime yang lunatik ini bukannya senang betul ya bukannya senang uh, so kita harus berhati-hati dalam kata-kata uh, kita membuat statement kita. Itu kadang-kadang ada kritikan-kritikan daripada masyarakat mengapa kita terlalu lambat dan sebagainya. Tapi ialah berhadapan dengan sebuah rejim yang seperti ini bukannya senang. So kita apa ayat yang kita keluar itu mungkin nak boleh diinterpretasikan dengan cara yang lain. Uh, dan tapi saya mempunyai uh, aspek yang positif provided that you know Uh, rejim di Korea Utara tidak melakukan sesuatu yang dikatakan sebagai di luar daripada norma antarabangsa yang boleh menyukarkan lagi hubungan di antara Malaysia dengan dengan Korea Utara. So saya saya agak positif bahawa kita boleh selesaikan dengan cara yang baik. Uh, kalau uh, Saudara Azmi katakan tadi buku yang saya baca, uh, ini memang suatu buku yang saya dapatkan, tajuknya uh, North Korea State of Paranoia, uh, ditulis oleh Paul French. Uh, buku ini saya beli ketika saya melakukan kunjungan ke sempadan Korea Utara dan Korea Selatan untuk memahami lebih banyak uh, ataupun mendapatkan pandangan yang lebih mendalam lagi tentang negara uh, yang sangat tersembunyi atau asing di dunia ini. Jadi dalam kita nak membuat sebarang um, ulasan atau pandangan ada eloknya kita memahami terlebih dahulu sesuatu isu itu dengan uh, begitu mendalam. Uh, jadi kita dapat mengelakkan uh, mengeluarkan sebarang kenyataan ataupun uh, suatu pandangan yang mungkin dilihat meremehkan atau uh, melecehkan isu kedaulatan dan keselamatan uh, negara kita. Uh, soal jawab uh, berakhir di sini saya nak ucapkan terima kasih kepada kedua-dua tetamu saya malam ini yang telah mengupas uh, isu hubungan Malaysia Korea Utara dengan baik sekali. Uh, Profesor Dr. Muhammad Kamarul Nizam Abdullah, Dekan Ghazali Syafi'i Graduate School of Government di Universiti Utara Malaysia dan saudara Azmi Hasan Geostrategist. Insya uh, InsyaAllah kita berjumpa lagi dalam lain kesempatan. Dan kalau anda mempunyai sebarang pandangan atau cadangan, boleh email kepada kami di soaljawab at 3commy Akhir sekali bagi pihak kru penerbitan dan uh, technical teknikal yang bertugas, terima kasih di atas perhatian anda. Saya Zuan Azir Saleh. Assalamualaikum dan selamat malam.